Malaysia ini merdeka karena diberi atau hasil giveaway. Bersama saya Borunaga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan sehat dan terberkati setiap harinya. Amin. Baiklah pemirsa, di video kali ini sebelum saya nak mula, beberapa hari lagi semua pemirsa yang beragama muslim, tak kira di Malaysia ataupun di Indonesia, akan menyambut hari raya Aidilfitri, ya kan? Atau biasa kalau dekat Indonesia disebut hari raya Lebaran. Hari raya Lebaran maksudnya. Oke, cerita pasal holiday besar macam ni pasti kebanyakan sebelum ada wabak corona nih ya, COVID-19 nih, pasti banyak sangat orang yang akan pergi bercuti, ya kan, pergi holiday, ya kan, traveling, pergi ke sana ke sini, ke sana ke sini, ya kan. Dan untuk pergi ke luar negara pasti diperlukan paspor, ya kan pemirsa. Ya lainlah kalau pergi hanya bercuti di dalam negeri, di dalam negara itu ya tak perlu gunakan paspor. Tapi di Malaysia ini ada ternyata negeri di Malaysia ini yang wajib ya menggunakan paspor jika ingin datang ke sana. Contohnya orang Kuala Lumpur atau orang Semenanjung nak pergi bercuti ke negeri itu, ada dua negeri. Jadi dalam Malaysia ini ada dua paspor pemirsa. Jadi ada paspor warna merah dan juga ada paspor warna biru. Nah, mungkin sebagian orang pelik, ya kan, dalam satu negara ada dua paspor. Jadi di video kali ini saya akan sharing bagaimana bisa terjadi ada dua paspor di Malaysia. Saya akan sharing di video dan kita akan lihat information yang dibagi oleh Cik Akak ini. Oke? Saya merupakan pelajar tahun akhir di Unimas dan telah menguruskan kemasukan pelajar baru daripada Semenanjung ke Unimas ni selama lebih kurang 2 tahun. So setiap tahun soalan yang sama je diorang akan tanya, soalan sama je diorang akan kemukakan, which is apa beza pasport merah dan juga pasport biru. Pasport merah ni biasanya kita selalu nampak lah kan, orang guna bila nak pergi luar negara. Untuk pengetahuan korang, pasport merah kita ni sangatlah powerful. Menurut indeks 2018, pasport kita ataupun yang diberi nama Pasport Malaysia Antarabangsa PMA ni video dah lama kot nombor 6 paling berkuasa di dunia. Dokumen kecil ni dia ada ciri-ciri keselamatan yang tinggi. PMA ni kita tahu dia boleh digunakan ke semua negara kecuali negara-negara yang terlarang. Contoh dia negara yang terlarang macam Israel, sebab Malaysia tak pernah mengiktiraf Israel sebagai sebuah negara. Tapi persoalan dia sekarang, boleh ke nak guna bila nak masuk ke Sarawak? So korang boleh gunakan PMA ni nak pergi luar negara ataupun nak pergi Sarawak. Macam mana pula dengan orang yang tak ada pasport merah ni? Apa yang dia nak guna sedangkan dia nak kena pergi Sarawak? Okay, dia ada syarat-syarat tertentu kenapa nak kena ada pasport ni. Nak menetap di Sarawak lebih daripada 3 bulan ataupun 90 hari. Kalau syarat tu korang kena buat, contohnya macam korang kena belajar ataupun korang nak bekerja kat Sarawak, dan korang kena ada pasport merah ataupun pasport biru. Pasport biru iaitu dokumen perjalanan terhad ni boleh dimohon di pejabat imigresen sekiranya korang tak ada pasport merah. Pasport biru ni tempoh sah laku dia adalah selama 5 tahun daripada tarikh dia dikeluarkan. Pasport biru ni juga dia special sebab harga dia tak adalah semahal pasport merah. Waktu saya first year, saya tak ada pun pasport merah, jadi saya kena mohon DPT ni waktu nak pergi ke Unimas. Itu syarat dia. Macam mana pula dengan orang yang setakat nak travel je? Takkanlah 2-3 hari nak duduk Sarawak, nak kena pergi pejabat imigresen, nak kena buat pasport baru. Sekejap. Jadi ini adalah perkongsian Cik Akak ni. Jadi menurut pengalaman saya, kan suami saya orang Sarawak. Kalau orang Sarawak pergi ke Kuala Lumpur itu tak perlu paspor pemirsa, tak perlu menggunakan paspor. Tapi lain hal kalau orang Semenanjung, orang Kuala Lumpur nak pergi ke Sarawak ataupun Sabah, itu perlu menggunakan paspor pemirsa. Rasanya lucu ya kan, rasa pelik je, satu negara tapi harus menggunakan paspor yang biru dan yang merah. Kita lanjut saja untuk lebih tahu lagi information yang nak di-sharing akaknya. Oke?
Cara dia boleh menggunakan IC, tidak menetap lebih daripada 3 bulan. Itulah estimated time dia. Once korang turun daripada flight, korang kena lalu bahagian immigration. Kalau betul korang nak belajar kat sana, korang nak menetap lebih daripada 3 bulan, korang boleh keluarkan sama ada pasport merah PMA tadi ataupun pasport biru DPT. Tapi untuk orang-orang yang travel, selain saya cakap tadi boleh guna IC. So korang keluarkan IC korang, diorang akan chop dekat satu slip. Korang jangan buang, korang jangan hilangkan. Ingat tu, slip ni akan digunakan waktu korang nak balik ke Semenanjung. Suami saya, husband saya dulu tak ada. ada. Suka hati slip tu. Sebab dia orang Sarawak kan, tak perlu. Orang daripada Sarawak nak ke Semenanjung, kena ada dokumen apa? Jawapan dia tak perlu ada apa-apa dokumen pun. Sebab apa? Dia orang easy flow, free flow. Sarawak ni dia special sikit. Sebab apa? Dekat Malaysia ni, Sarawak adalah satu-satunya negeri yang dia ada kawalan sepenuhnya terhadap immigration dia sendiri. Sebab itulah tak sesuka hati je orang Semenanjung nak pergi Sarawak, masuk macam tu je. Dia kena ada salah satu dokumen tersebut. Sama ada pasport ataupun slip tadilah. Sebab sekarang ni dah lepas PKP, so saya sendiri syorkan lah untuk kalian yang lain ni, yang sebut ni, yang tak pernah sampai ke Bumi Kenyalang untuk terbang ke sana. Sebab banyak benda untuk kita explore. Tempat dia, budaya, orang dia. Korang akan jatuh cinta, percayalah. Korang tak pernah jumpa lagi kan ambuyat, kek lapis, umai, ayam palsu. Ada yang tak pernah dengar pun benda ni. So saya syorkan untuk korang pergi ke Sarawak. Sebab kenapa kita nak kena tahu keindahan dan kelebihan tempat luar, orang kata negara luar, tapi tak tahu keunikan negeri di Malaysia tu sendiri. Jadi saya mohon maaf sedikit pemirsa kalau saya tengah record video ni agak bising sebab yalah jiran-jiran dah ramai sangat yang berkumpul ya kan, sebab kejap lagi kan nak raya. Okey, jadi kita balik lagi ke topik ni. Jadi kan dekat sini akak ni dah explain kenapa ada paspor biru dan paspor merah. Jadi orang yang tinggal dekat Semenanjung diwajibkan menggunakan paspor warna biru kalau dia nak tinggal lebih dari 3 bulan dekat Sarawak atau Sabah ya kan. Tapi yang spesialnya kalau orang Sarawak atau orang Sabah datang ke Kuala Lumpur ni atau datang ke Semenanjung tak perlu menggunakan paspor pemirsa. Jadi nampak sangat ya. Dan akak ni pun tadi dah explain immigration dekat Sarawak sana sangatlah power. Suami saya pun cakap. Okey, jadi dekat sini tadi dia dah cerita dekat Sarawak tu orangnya memang harmonis pemirsa, memang sangat-sangat ramah, sangat-sangat baik sangat. Macam saya dah pernah pergi ya kan, time bergawai-gawai ya kan. Jadi masa tu saya tengok dekat sana orang-orang tu sangat, dia orang macam dia orang buat kita ni macam family. Walaupun saya ni bukan orang tempatan ya kan, tapi dia orang buat saya ni macam keluarga sendiri. Memang sangat apalagi makanan dia sedap-sedap pemirsa. Kek lapis Sarawak tu memang the power lah, buat saya lapar. Dan kita akan bahas selepas ni pasal paspor yang berwarna merah punya Malaysia. Okey, jadi dekat sini saya ada paspor merah. Ini punya anak saya. Nah, tadi ada akak ni sebut powernya paspor Malaysia itu kenapa? Okey, saya akan share lagi satu video. Jadi hari ini saya akan buat video yang panjang sangat tapi tak sampai raya lah kan. Okey, jadi mari kita saksikan bersama-sama. Malaysia menduduki tangga ke-9 dunia dan kedua pasport paling berkuasa di Asia Tenggara. Kedua berkuasa di Asia Tenggara kerana Malaysia sudah lama mengamalkan diplomasi, okey. Berdiplomasi, senang cerita. Kerana kalau kita lihat sendiri seperti diketahui umum, diketahui ramai, memang Malaysia ada berlakunya peperangan di awal penjajahan Malaysia ketika era Portugis, Belanda kan. Tapi akhirnya kami rakyat Malaysia merdeka dari cengkaman British akhirnya dengan diplomasi atau diplomatik. Kami berfikir dengan menggunakan akal. Kami tidak mahu akhirnya ramai rakyat yang terbunuh kerana setakat berperang, berdarah-darah ni tak ada beza pun dengan makhluk yang lain. Kucing pun boleh bergaduh sampai berdarah.
kan? Jadi apa beza kita dengan makhluk yang lain kalau kita ada akal, kita tak gunakannya. Jadi kami merdeka dengan diplomatik. Okey. Kerana itu, sehingga sekarang kami mengamalkan diplomasi, berdiplomatik. Kerana itulah sekarang kami dapat ke negara-negara lain. Majoriti banyak negara dunia kami dapat pergi tanpa menggunakan visa. Ini memudahkan kita, rakyat Malaysia, untuk pergi bermusafir, dan bagi mereka yang tinggal di luar negara, bekerja di luar negara, memudahkan. Bersyukurlah kami. Okey, jadi dekat sini akak ni dah explain pula paspor Malaysia ini boleh pergi ke banyak negara tanpa menggunakan visa, pemirsa. Wow. Jadi sepengetahuan saya ada lebih dari 100 lebih lah negara yang boleh didatangi Malaysia, ya, negara Malaysia tanpa menggunakan visa. Ini sangat membantu sekali, pemirsa. Karena apa? Kalau seperti pengalaman saya, ya, yang memakai visa untuk datang ke Malaysia ini, untuk renew visa harus berpanjang-panjang beratur menunggu, ya kan, time is money, pemirsa, ya kan. Tapi dengan adanya seperti ini, ya, dengan paspor Malaysia seperti ini, aduh keren sekali, ya, bagus sekali. Karena apa? Menjimatkan kos, ya kan. Dan satu lagi, ya pemirsa, paspor Malaysia ini yang warna merah, dia memiliki chip. Jadi memang sangat kuat sekali dan tidak bisa dipalsukan, pemirsa. Nah, saya tak boleh tunjuk. Okey, macam ni. Dekat sini ni ada dia punya chip, ya. Dan itu memang tidak bisa ditirukan, tidak bisa dipalsukan. Dan pemirsa boleh dengar tak? Kalau paspor Malaysia dia ada bunyi. Tengok. Kuat kan? Beza sekali dengan paspor Indonesia milik saya. Macam ni saja, pemirsa. Kertas saja, pemirsa. Nah, jadi dekat paspor Malaysia ini ada beberapa negara yang boleh didatangi, tapi ada juga beberapa negara yang tak boleh langsung orang Malaysia datang, yaitu Israel, ya kan. Nah, jadi sangat beruntung sekali orang Malaysia mempunyai paspor yang power, ya kan, sangat berkuasa. Wow, sangat berkuasa, sangat power lah, ya kan. Karena apa? Bisa pergi ke seluruh negara di dunia ini tanpa perlu memakai visa. Seperti kalau di Australia juga tidak perlu memakai visa. Sedangkan saya yang orang Indonesia, ya, yang harus pergi ke Australia memakai visa. Tapi kalau suami saya, husband saya, orang Malaysia pergi ke Australia itu tidak perlu memakai visa. Nah, jadi sangat bagus sekali, ya kan. Dan untuk pengetahuan korang tadi, ya pemirsa, para netizen yang selalu mengatakan Malaysia ini merdeka karena diberi atau hasil giveaway. Nah, tolonglah simak baik-baik video yang saya tampilkan tadi. Semoga bisa menjadi pengetahuan pemirsa yang suka sangat cakap Malaysia ini hasil giveaway. Nah, jadi Malaysia ini merdeka hasil dari diplomasi. Jadi tak heranlah kalau banyak negara yang suka, ya, yang bekerja sama, ya, yang tidak perlu orang Malaysia datang ke negara itu menggunakan visa. Jadi karena mereka merdeka dengan hasil diplomasi, tidak ada perang memerang, seperti tidak ada membunuh perang, ya kan, berdarah. Nah, jadi bukan hasil giveaway, ya pemirsa. Jadi tolong kalau mau berkata-kata soal Malaysia harus kita cari dulu informasi yang benar, jangan makan yang hoak, ya kan. Janganlah pandang remeh sangat dengan negara Malaysia. Taulah negara kecil, tapi ingat, ya, cili padi kecil-kecil, sekali gigit pedas, tahu tak? Jadi itu saja di video kali ini. Semoga bermanfaat untuk semua pemirsa, dan saya mohon maaf jika saya ada tersalah perkataan. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Boru Naga. Terima kasih.